Bang, pelan-pelan. Tarik je lah duduk. Ui, beratnya. Abang buat jaring? Hah? Wah, awak, ibu rekat awak. Hei, awak sekejap. Letak kat atas sikit, mang. Nanti kan dia lari. Yo, dapat. Siapa nak? Sekejap lah. Jangan ambil jaring tak. Okay. Abang, nanti letak je lah air ke sayang? Letak lah air. Biar dia. Tapi tak jatuh lah. Kecut je kan? Mana loceng ni? Di sini. Cuma masukkan dia bang. Letak letak kayu kuat-kuat sayang. Bang.